warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Jadi uh, kita dah tengok pada siri yang pertama, siri yang kedua dan siri yang ketiga dan kita sebenarnya dah sampai kepada siri yang keempat dan siri yang terakhir uh, bersama saya lagi hos anda pada hari ini uh, Fah dan juga panel kita yang terakhir boleh perkenalkan. Ini. Jadi berdasarkan pada siri yang pertama tentang pengenalan tokoh, siri yang kedua tentang karya sastra dan siri yang ketiga tentang karya pilihan, uh, eh, sahabat Syed. Untuk siri yang keempat dan siri yang terakhir ini, kita akan lebih fokuskan pada sumbangan. Betul ke? Jadi uh, untuk permulaan untuk permulaan ini mungkin kita akan mulakan sedikit dengan latar belakang dalam sini satu hari tu panel jemputan kita dah bagi tahu bahawa Datuk Ismail saya ini bukanlah calang-calang sastrawan negara. Beliau dilahirkan di Melaka pada tahun 1935 dan membesar di Singapura akhirnya menjadi ikon yang besar dalam dunia sastra tanah air. Sangat benar saudari Fahmi. Esamat Said ini sangat terkenal sebagai penyair rakyat bukan kerana puisi mesinnya sangat pintas, tetapi sebab beliau menggunakan puisi sebagai alat untuk suara rakyat satu semangat yang sangat besar terhadap perkembangan puisi moden lain. Wah sangat menarik apa yang kita uh, cuba sampaikan tadi di mana uh, puisi yang disampaikan Eh, sama saya ini adalah salah satu alternatif uh, supaya suara rakyat itu sendiri didengari. Jadi boleh ke saya nak uh, misa bagi tahu ataupun kongsikan sedikit tentang puisi apa ataupun sumbangan utama eh sama saya dalam bidang puisi boleh hmm. hmm. sangat. Kalau penonton semua nak tahu salah satu sumbangan utama. bebas untuk pengetahuan semua untuk puisi tradisional sangat terikat dengan peraturan a baik-baik apa yang ada dalam karya Aisyah Ahmad Said. tadi saya ada dengar Cik Misa Pongsipan yang puisi Aisyah Ahmad Said ni tidak terikat dan lebih ekspresif. Mungkin sebabkan uh, Dato' Aisyah Ahmad Said ni juga, puisi Melayu di Malaysia ini semakin berkembang dan pelajar-pelajar uh, atau siapa sahaja yang cuba untuk buat puisi tu tidak terikat pada lima-lima yang sama tu Pelajar Betul tak? Jadi, saya rasa beliau juga banyak menggunakan kursi untuk menyuarakan isu sos sosial, kan? Sangat betul betul. Asa. Kalau semua si nak tahu, Elsa Mat Sya itu uh, bukan sekadar pandai bermain dengan bahasa. Seperti yang tadi kan saya dah bacakan, uh, sedikit saja yang bersajuk dan yang benar. Kalau hadirin semua perasan, bahasa yang digunakan itu bahasa komunikasi seharian ada pembaca yang orang kata pembaca kanan Jadinya saya rasa suwangan radio ini di sklearn cukup pada peringkat antarabangsa. Benar, ini adalah satu fakta yang perlu diketahui Yang terjemahkan dari bahasa Inggris, Macam sekali. dia Tak bernama The Nameless Garden Dan lantai di dingi, The floor of the <silence> Saya kan Bila dengar Encik Nisam terangkan Dan bagi tahu saya Bahawa karya Musik sahabat saya ni Sebenarnya dia Dia terjemahkan dalam bahasa lain Saya sebenarnya baru tahu Saya tak tahu Kalau penonton kat sana pun Baru tahu tak apa Saya rasa sangat lebat dan menakjubkan sehingga kan uh, rakyat daripada luar negara sendiri boleh faham apa yang cikgu disampaikan apa Isyamat Syedlah berkongsi beliau. Itulah hebatnya penulisan. Jadi uh, sebenarnya kita dah sampai kepada topik yang terakhir iaitu inspirasi kepada generasi baru. Kalau kita lihat daripada sudut inspirasi dulu bagaimana Datuk Isyamat Syed ini lagi kata apa abadikan namanya hidupkan bukan uh, nama watak tu dalam kenangan. Oh, cia cia cia. <laughs> Macam tu. siri keempat dan siri terakhir kita tentang tokoh yang sangat ternama di Malaysia pada hari ini iaitu Datuk A. Samad Syed. Sebelum saya mengundurkan diri, saya ingin mengucapkan terima kasihlah kepada panel terakhir kita iaitu Encik Nisa dan kepada host kita yang seorang lagi tadi, Alia Zahira.